guys remember the time bila kita dapat tahu the results untuk masuk SPP mana? Whether to go sebab parents yang suruh or it was just ourselves yang nak sangat. But who would have thought kejam celik, the 2 years that we've been through together has finally become just another memory. Ingat nak buat ucapan tadi. Ucapan tak apa? Cepat tu ambil je. Yeah. Boleh lah. Boleh. Alright, jom. Sekejap. Macam tak betul je nanti. Aduh. Nice mana Nas? Dia lah, aku rasa Tata dekat dalam. Kau betul tu? Yoi, Tata kat dalam pun. Cuma nanti cek. Jom. Kurang behave lah. Nanti nyanyi lagu negara aku ke Din? Ingat tak soalan yang Zem hari tu? Yang dia tanya pasal korban ke apa? Lepas tu dia cakap kena masak manis tu. Itu Alika. Itu perkara sungai. Sabar. Masuk lagi. Sabar. Happy birthday to you.
God, babe, you fail. You fail. Look at tire, look at tire. Say you bail. Oh. Cakap bail, cakap ayo, cakap ayo. Cakap cantik. You fail. Yes, you fail. Woo! Eh, balik, balik, balik. Aku tahu. Okay, tak apa-apa. Jom, jom. Kita jalan.
Widora, kan? Okey, kita harapkan selamat ulang tahun terutama 25 hari bulan 2 2015 2025 hari bulan 2 2016 awak sedang nak berusahakan SPM dan tahun ini 25 hari bulan 2 2017 awak menghitung hari untuk menyambut 16 hari bulan 3 nanti, kan? Allahu Akbar, mesti dia badan yang sangat awak dah pusat dah rasa dulu, sekarang awak pula rasa untuk menerima keputusan yang awak nanti-nanti, kan? Setelah awak bekerja keras selama 2 tahun di subsidi ini, apa pun keputusannya pada 16 hari bulan nanti, itulah yang terbaik untuk awak, kan? Itu yang terbaik yang awak dah usahakan selama ni, itulah terbaik untuk awak. Walau berapa pun, walau apa pun keputusannya, terima dengan hati terbuka. Terima takdir itu, itulah takdir yang paling baik untuk diri awak. Dan lepas tu terus move on, cari aliran yang paling baik untuk awak, kos-kos apa yang terbaik untuk awak. Dan selamat melalui zaman mahasiswa yang sangat indah, manis, pahit manis yang lagi best, kan? Selepas awak dirobotkan selama 2 tahun ini, selamat menjadi manusia yang ada akal, meletakkan iman dan akal di hadapan. Selamat berjuang, terus berjuang hingga ke akhirnya. Ingat, hidup di dunia hanya sementara, kita sebagai pengembara dan perantau, kan? Okey, itu sahaja daripada Ustazah. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hi Idora, all the best for the 3 years. Cikgu harap pemuakafatan you all akan bertambah akrab dan tak lupa seseri. All the best. Okay, hi, hello Yudora. Right, okay, I just want to say congratulations for your 3rd year in Seseri, right? Hopefully you stay together longer till the end. I just want to wish the best of luck for your SPM. Do come and see me when you get your results, no matter how good or terrible it is. Yeah, have fun in your university years, and do come and visit us when you can. Selamat. Okay. Ah, so, this is like love. All the best. Happy birthday, Yudora. Good luck for your SPM results. See you on 16. Okay, assalamualaikum. Salam sejahtera semua. Sempena birthday Yudora yang ke setahun. 3 tahun, ya? 3 tahun. Okay, cikgu ucapkan happy birthday lah. Dan cikgu harap kita dapat jumpa 16 hari bulan nanti semasa result SPM diumumkan. Semoga semua berjaya mendapat result yang terbaik dan khususnya berjaya di dunia dan di akhirat lah. Okay, bye. Budak-budak Yudora, betul? Okay, saya nak wish good luck. Good luck ke? Good luck and all the best untuk SPM result nanti. Okay, bye. Natasha Yudora, okay, buat yang terbaik lepas ni dan semoga berjaya selalu. Hi Yudora, assalamualaikum and good morning. I wish you all the best, okay, for your future undertakings and also your SPM result, which will be announced on the 16th of March. Okay, I hope you can still enjoy the time that you have before you receive your result and return to school to see us. Okay? Sarangi. Okay, all the best. Bye. Okay, doa cikgu all the best untuk 16 March. Okay, doa cikgu lagi supaya apa ya? Macam inilah doa baik-baiklah, all the best lah untuk Yudora. Dah. Hope dan selamat sejahtera kepada semua warga Yudora. Okay. Cikgu yang ucapkan tahniah sebab you all dah habis fasa SPM, dah nak apa meningkat dewasa, okay, dah boleh kahwin pun. Okay, cikgu nak ucapkan selamat berjaya kepada semua warga Yudora.
belajar sungguh-sungguh, sambung belajar, ingat pada orang yang pernah berjasa kepada semua. Okey, contoh pada ibu bapa, jangan lupa. Okey, kalau kamu dah berjaya, datanglah jumpa kami. Kami semua sekiranya ada masa. Okey. Dan juga cikgu nak ucapkan selamat hari lahir kepada yang menyambut hari lahir pada tahun 2017. Okey. Ulang dan selamat berjaya. Yudara, happy birthday to all of you. Thanks for everything. All the best. Bagi kami SPM Rizal, cikgu doakan all of you be cemerlang in everything to dunia dan akhirat. Take care and keep in touch, okay? Rasa macam sini. Sini lah, sini. Dah, jom. Alright, jom. Sini ke tu? Weh, letak tu. Gelap. Aku rasa tadi alamat sini. Apa lah macam rumah sini? Kan, aku tengok. Sekejap. Aku rasa macam, rasa dah hati lah. Hi Dora, in a nutshell, we hope you enjoy the video. So Dora, lots of love and happy birthday! Want to go? Yeah!